Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Nazir Syamil bin Musalman. Saya merupakan ketua program bagi Kelab ISA Gathering Dre Identity untuk hari ini. Seperti yang kita lihat, kita sedang jalankan program lah. Ini adalah program merupakan inisiatif daripada Kelab ISA untuk mengadakan jamuan raya yang bertujuan untuk menggerakkan hubungan satu raya antara pelajar-pelajar semester 2 dan semester 4 untuk bekerjasama. Meriah ya, kalau ada kerjasama ini mungkin lebih mudah untuk membangunkan lagi mampan terhadap kelab fakulti. Program ini telah dijalankan di Dataran Hazana pada 26 April 2024. Penglibatan program ini adalah kepada semua pelajar dan pensyarah Fakulti Sains Gunaan. Berbagai jenis jodoh raya disediakan seperti ketupat balas, rendang ayam, sate, cendol, nasi minyak dan berbagai jenis lagi pencuci mulut. Okey, boleh tahu nama apa? Okey, nama saya Muhammad Ilhami Fatih, boleh panggil Fatih je. Okey Fatih, boleh saya tahu apa pendapat awak tentang program ISA kali ni? Saya rasalah dapat saya program ISA kali ni memang sangat-sangat menyeronokkan. Sebab ini sebenarnya saya rasa ni raya terakhir saya bersama fakulti. Sebab saya dah sempat dah. Jadi sangat mengembirakan lah. Jadi awak rasa perlu tak kelab-kelab ISA buat lagi program-program macam ni? Of course, perlu juga untuk kita laksanakan setiap tahun untuk raya ni. Tengok kemeriahan di suasana yang ada. Memang saya rasa inilah the moment of FSG. Okay, terima kasih Fatih. Alright, terima kasih. Program ini turut mengadakan beberapa permainan untuk pelibatan semua para jemputan, antaranya Kuskui Raya, Tepi Rumpa Ratus, Tim Raya, King and King Raya dan Sambung Lagu Raya. Okay, first, boleh tahu nama apa? Okay, nama saya Abdul Muni bin Abdul Qayyum, boleh panggil saya Mugi. Okay, Mugi, boleh nak tahu tak apa pendapat awak tentang program ISA kali ini? Bagi saya, pada kali ini saya rasa ini first time orang ISA, budak ISA buat program raya untuk kos kita. Sahaja untuk kos kita. Dan saya bangga lah yang MT-MT semua ISA dapat buat program ini. Dan saya harap in the future lagi, MTMT in the future akan buat lagi program macam ni. So, best tak program kali ni? Menggunakan hubungan isu tu. Best tak program? Best? Oh, memang best tu. Ada aktiviti, ada karaoke lagi, makan-makan, minum-minum lagi semua. Makan air, semua minum, makan pakaian. So, bagus lah. Okay, terima kasih, okay, terima kasih. Bye-bye. Akhir kata, ribuan terima kasih diucapkan kepada semua pelajar dan pensyarah yang terlibat secara langsung maupun tidak langsung bagi menjayakan program kali ini. Terima kasih.